ले डाल ले। आती है। Dua kali kali belum tu kita tarik tak ada. Kali kedua tu kita tarik. Ada tu kali tu dia nak.
rabbit. Ada player. Ya. Okey. Huh, size sebetar ni, sebesar botol mineral ni, 1.5. Huh, tu. Nampak jump frog rabbit. Heh. Okey. Keluar tadi ambil semua. Ya. Yeah.